Kalau kita sembahyang berjemaah, dia ada dua peringkat. Peringkat yang pertama, bila mana imam baca, kita kata amin. Nah, peringkat yang kedua, bila mana imam baca, kita pun baca sama. Ada orang tanya saya, mari mana punya cerita? Nah, sampai pagi nak kata kita pun senyap, imam pun baca perlahan, senyap ya. Tak yang tadi Allahumma hdina semua kata amin, amin. Tapi pagi nak kata senyap ya dia kata. Nah, imam pun baca slow ya kata, semua pakat baca dia kata. Mana punya cerita? Oh hebat orang sekarang ni. Nah, yang macam-macam. Bagus juga dia tanya, kita boleh cari jawapan. Nah, jawapannya Syekh Muhammad Zuhaili menjawab di dalam kitabnya Al-Fiqh Al-Islami wa Adilatuh. Dalam kitab ini dia jawab, bila mana kita baca wa barik li fi ma a'taita wa qina syarra ma qadaita, imam baca sampai itu, kita pun kata amin. Bila mana imam membaca fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaika, maka imam baca seru, kita pun ikut sama, tak baca amin. Sebabnya daripada Allahumma hdina sampai kepada syarra ma qadaita itu semuanya doa namanya. Itu doa. Fa innaka taqdi itu bukan doa, itu adalah nak menceritakan saja. Nah, fa innaka sesungguhnya engkau ya Allah taqdi, engkau lah yang memutuskan, wala yuqda 'alaika, dan tidak ada siapa pun yang memutus di atas kamu. Maknanya itu menceritakan. Kalau cerita sama-sama kena baca lah, ataupun memuji Allah Ta'ala. Kalau puji, maka sama-sama kita kena puji Allah Ta'ala. Itu sebabnya yang kita kena baca sama-sama, sebab kita nak memuji Allah Ta'ala. Hak yang tadi Allahumma hdina itu sebab itu doa. Kalau doa, satu orang baca doa cukuplah, kita kata amin. Imam baca doa, kita kata amin. Kecuali kalau imam tu baca Allahumma hdini, kita tak payah baca, tak payah amin lah. Sebab kalau imam kata Allahumma hdini, dia kata, ya Allah beri petunjuk kepada aku, bukan kamu. Kita tu kata amin tak kena. Nah, sebab tu nak jadi imam tu kena faham. Dia kena faham nak baca doa. Nah, ada doa dalam Al-Quran, dia ambil doa dalam Al-Quran. Doa dalam Al-Quran tu antaranya Rabbi firli wali walidayya. Nah, Rabbi firli warhamhuma kama rabbayani. Nah, Rabbi firli, kalau dia baca Rabbi firli tak kena. Walaupun doa itu ayat Quran, kita boleh ubah. Sebab kita ubah tu bukan ubah ayat Quran, kita ubah doa. Cuma doa itu sama dengan ayat Quran, boleh tak ada masalah. Yang tak boleh kita ubah ni ayat Quran, doa. Kalau ayat Quran kita buat jadi doa, itu tak boleh kita ubah. Sebab bila mana kita ubah, itu dikirakan doa. Jadi kalau baca Rabbi firli tak boleh. Imam dia kena baca Rabbana fir lana. Dia kena baca begitulah. Wali walidina ataupun walidaina, ibu bapa kami. Nah, warhamhuma kama rabbayana, seperti mana dia memelihara kami. Nah, rabbayani memelihara aku, rabbayana memelihara kita. Imam dia kena baca macam tu. Sebab di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iza amma qaumun, iza amma biqaumi, bila mana seseorang itu menjadi imam kepada satu kaum, wala yakhussu du'a bi nafsi, jangan ia menentukan doa untuk dirinya. Fa in fa'ala dzalik, sekiranya dia berbuat demikian, faqad khanahu, dia selaku mengkhianati makmum-makmum itu. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi.
Bila mana seorang itu jadi imam, iza amma biqaumi, bila mana seseorang itu menjadi imam kepada satu kaum, satu kumpulan, wala yakhussu du'a bi nafsi, jangan dia menentukan doa untuk diri dia. Kalau dia baca doa, jangan dia khusus doa untuk diri dia. Fa in fa'ala zalik, kalau dia berbuat demikian, faqad khana, dia telah pun bi nafsi duna, ada sikit tambah duna, tidak kepada orang lain. Fa in fa'ala zalik faqad khana, kalau dia buat juga bermakna dia telah pun mengkhianati makmum itu, kaum itu. Sebab tu imam dia kena baca doa untuk umum. Boleh tak kita amin? Boleh, tak ada masalah. Kita mengaminkan doa imam memang digalakkan, dan itu antara doa yang sangat dimakbul oleh Allah Ta'ala. Jadi macam mana kita nak baca doa pula? Lepas imam baca, kita baca untuk diri kita. Kawan ni ada pula pelik-pelik macam-macam. Dia kata apa doa minta doa imam. Kita baca sendiri. Oh, hebat dia. Tak ada masalah boleh. Sebab di dalam hadis Nabi SAW ada bersabda, majtama'a qaum, ataupun majtama'a mala'un, ada satu hari begitu. Fayad'u ba'duhum wa yu'aminu ba'duhum illa ajabahumullah. Tidak berhimpun satu kumpulan, kata Rasulullah SAW, maka sebahagian daripada mereka itu berdoa dan sebahagian yang lain mengaminkan doanya. Tidak ada jalan lain kecuali Allah Ta'ala memperkenankan doanya. Betul, bagus. Kita duduk ramai-ramai, seorang baca doa, kita amin. Bagus. Jangan semua baca-baca bising, mana ada nak amin. Seorang baca doa, kita amin. Boleh, tak ada masalah, sebab itu hadis ada sebut begitu. Hadis Tabrani. Kita baca Yasin, lepas baca Yasin baca doa. Lepas baca Yasin baca doa, bagus lah. Yang tak bagusnya lepas Yasin nyanyi, itu tak bagus. Lepas nyanyi dia peluk-peluk pula dah. Allah, aduh, peluk pula dah. Punya syoknya Allah. Aduh, macam-macam lah ni. Sampai kita ni sudah tidak ada identiti, kata orang. Dengan orang Islam pun dia cium habis. Aduh, macam-macam cerita. Pasal kita ni tidak ada prinsip, tidak ada nilai diri, jati diri tidak ada, kata orang. Ini yang jadi masalah. Celah pun habis. Kalau nak pun buang tudung lah, senang sikit. Bolehlah peluk lama sikit. Dengan tudung-tudung pergi duduk bercium orang ke. Dengan orang ke Islam tak tu. Macam. Jadi itulah cerita. Baik. Dan sunat bagi imam membaca akannya dengan lafaz am. Am ni mana umum lah. Macam mana kita baca dalam hadis tadi. Imam dia kena baca umum. Allahumma hdina wa afina wa tawallana wa barik lana wa qina nastaghfiruka wa natubu ilaik. Semua tu dia kena baca umum. Dia tak boleh baca dengan khusus untuk diri dia, mufrad orang kata. Dan sunat angkat dua tapak tangan menghadap kepada langit berbetulan dengan dua bahunya pada tiap-tiap doa. Semua doa kita tu disunat angkat tangan betul dengan bahu kita. Sama. Kalau itu dada, bahu. Macam orang takbir semayang. Tadi takbir semayang macam-macam. Macam tu. Inilah kata kena mendalami benda ni.
20 tahun dah duduk ngaji benda ni, benda yang sama. 20, 30 tahun dah duduk ngaji benda sama. Sembahyang pun tak erti. Nah, sembahyang pun tak tahu kepala ikut, kata orang. Nah, tak ketahuan lagi sembahyang, kita tengok orang sembahyang. Nah, kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, ikut berdasarkan kepada hadis-hadis yang sahih, yang menepati hadis-hadis sahih, mengangkat tangan ketika takbir, kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, iaitulah begini. Menggabungkan semua hadis-hadis yang sahih, kata Imam Ghazali, menepati hadis yang sahih, angkat tangan mesti begini. Sebab di dalam hadis yang sahih itu mengatakan hazwa mankibai, mengangkat tangan itu membetuli dua bahu. Bahu kat mana? Bahu atasnya. Bukan di sini. Kalau kita angkat tangan begini, betul nada? Tak ada. Sebab itu kata Imam Ghazali, untuk menepati semua hadis-hadis yang sahih yang menceritakan tentang angkat tangan ini, maka dia mengatakan kita kena angkat tangan bahawa ibu jari kita ni duduk di bawah cuping telinga. Nah, itu sebab begitu. Dan tangan ini menghadap kepada arah kiblat, dan dari atas ini, atas sama dengan cuping atas. Itulah yang menepati hadis-hadis sahih, kata Imam Al-Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Sebab itu kita tengok orang ini pun ada, itu tidak menepati hadis-hadis yang sahih. Sebab hadis yang sahih mengatakan hazwa mankibai, membetuli bahu, bahu atas, bukan di bawah. Nah, bahu bukan di sini. Kalau kita angkat begini, betul dada, bukan bahu. Nah, itu cerita dia. Sama juga dengan ketika kita sujud. Sujud pun telinga kita betul dengan tangan. Tangan ini betul dengan telinga. Nah, betul dengan telinga kita. Dan nanti kita bincang sujud kemudian. Jadi angkat dua tangan, tadah menadah kepada lagi, tapak tangan itu ke langit. Dua tapak tangan berbetulan dengan dua bahunya, sama dengan bahu kan? Pada tiap-tiap doa, mana-mana doa pun macam tu. Mana-mana doa pun baiknya begitu. Harus melampau daripadanya. Harus melampau ni maknanya tinggi sikit pun boleh. Pada ketika bersangat hajatnya. Kalau kita sangat berhajat, kita tinggikan sikit tangan kita. Macam tu. Macam tu. Doa depan Kaabah macam tu lah. Nah, kalau biasanya begitu. Kalau tinggi, dan disapukan keduanya kepada mukanya. Sapu pada muka, pada akhir doanya, pada yang lain daripada dulu. Maknanya doa-doa yang biasa ni kita sapu muka. Sapu muka. Ada orang sapu semua badan tahu kan. Yang dalam hadis sebut sapu muka ya. Sapu muka. Benarnya sapu muka ni ada hikmatnya. Ada hikmatnya. Ada satu cerita kawan saya cerita. Ada satu orang di Mesir. Dia buat kenduri tahlil. Kita ada kenduri tahlil lah. Dia panggil seorang Tok Syekh pergi rumah dia. Dia kata kat Tok Syekh tu buat tahlil ringkas dah. Macam kita lah. Kalau nak makan buat tahlil ringkas. Tok Syekh tu pun ringkas pun Al-Fatihah. Dia baca Al-Fatihah. Dia terus baca doa. Doa apa dia? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi. Dia terlampau geram kat Tok Syekh tu. Ringkas pun. Marah. Bukan aku suruh macam tu. Dia kata panjang sikit.
Ialah kalau tadi minta ringkas, saya pun baca ringkas. Dia dia terus baca doa pun Rabbana Atina. Dia geramkan tu Syekh, tapak tangan dia tak sambung buka. Dia pergi tepuk dinding rumah dia. Tepuk dinding rumah dia. Dia tepuk dinding rumah dia, bercahaya tempat yang ditepuk tadi, bercahaya. Bercahaya tak tempat tu. Tempat yang dia tepuk tu cahaya. Hak lain tak ada. Tempat tu yang bercahaya. Sampai berminggu-minggu katanya. Orang pakat pergi tengok, memang bercahaya. Itu yang kata doa tu. Sebab tu Nabi suruh sapu muka tu, suruh dia masuk cahaya tu di dalam dada kita, dalam jiwa kita. Kemungkinan itulah tu. Tu cahaya, bercahaya di dinding rumah tu. Tutup lampu pun bercahaya lagi. Punya hebat. Itu yang kata doa tadi. Yang kata doa. Jadi dalam dia suruh untuk Syekh baca doa pendek. Dia Syekh pun pendek semua. Al-Fatihah, baca Fatihah. Kemudian kita baca Rabbana Atina fid dunya. Tuan rumah tadi geram sangat. Dia pun pergi tepuk dinding. Lepas tu bawa tu Syekh. Dia kata tadi kamu suruh baca doa pendek, aku meringkas dulu. Apa yang nak ceritanya, bercahaya. Cahaya daripada berkat doa tadi. Sebab tu kita kena sapu elok-elok. Moga-moga apa yang kita baca tadi ni diresapi masuk di dalam jiwa kita. Sebab tu doa ni memain peranan yang begitu penting di dalam kehidupan kita. Sebab tu doa kita sebagai ibu bapa, kita kena doa kepada anak-anak kita. Sebab tu doa untuk anak-anak tu, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Itu doa antara doa yang kita jangan lupa. Sebab berkat doa-doa yang macam ni lah, anak kita tak akan lari jauh. Dia hanyut macam mana pun, dia akan pusing balik. Dia buat U-turn balik. Di depan sana ada sembok U-turn, dia akan U-turn balik. Kita tengok Akihai. Akihai. Dulu roh tu pusing kepala dah. Cuba tanya dia tengok, pacak kepala dah. Kalau kita kaji balik latar belakang dia, siapa punya keturunan? Dia adalah keturunan rawa, sama dengan Yusuf rawa. Sepupu dengan Mujahid rawa. Akihai tu sepupu dengan Mujahid Yusuf rawa. Keturunan orang alim. Mungkinlah bapak dia dulu pun baca doa tu tak tinggal. Sebab tu dia pergi jauh mana pun, di sana depan ada tempat U-turn, dia U-turn balik. Hebat kami. Penyanyi orang jadi ustaz. Last sekali dia berhenti orang, pergi belajar kat daerah, pergi belajar kat Indonesia, pergi belajar dekat buat orang pergi haji bukan, jadi ustaz. Dia belajar. Kemungkinan berkat doa datuk nenek moyang dia dulu. Banyaklah kalau kita nak tengok. Itu kita tunjuk contoh orang Malaysia lah kan. Orang Arab dia tak kira lah. Siapa lagi kalau kita tengok? Bob Lukman. Siapa dia? Bob Lukman. Siapa dia? Keturunan Tok Penani. Cucu cicit Tok Penani. Itu keturunan orang alim. Sebab tu dia pergi jauh mana pun, dia ada tempat U-turn dia. Dia tak boleh, dia kena pusing balik lah. Dia kena pusing balik, dia tak boleh pergi jauh. Sebab tu kita kena baca doa-doa ke anak-anak kita tu. Kita kena minta doa anak-anak kita tu jadi baik. Rabbana hab lana, itu antara doa yang di dalam Quran. Rabbana ja'alna muqimas salat wa min dzurriyyatina. Ya Allah, Kau jadikanlah kami senantiasa mendirikan salat dan juga keturunan-keturunan kami. Keturunan-keturunan kami. Itu antara
benda yang kita tinggal. Doa ni paling cukup penting dalam hidup kita. Doa ni cukup penting. Sebab tu kita kena banyak doa. Utama sekali doa ni kita kena baca pada waktu sembahyang fardu. Sembahyang fardu kita tak baca doa. Kalau nak bangun dulu boleh doa dulu. Nak bangun dulu tak ada masalah. Imam lambat ingat orang baca 3 kali, dia hantar 10 kali, kita nak kawal lambat ingat. Bacalah doa. Paling kurang pun Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kalau kita bangun selepas sembahyang fardu tak baca doa, cukup rugi besar. Rugi dah. Cukup rugi. Nah, Allah Ta'ala dah nak bagi pering dekat kita, kita tak nak ambil. Rugi dah kita. Nah, masa inilah masa yang paling baik. Allah Ta'ala kata doa paling baik lepas sembahyang fardu. Nah, yang kita pergi sembahyang sunat dulu, lepas tu baru doa, tak kenal. Allah Ta'ala kata, dan Rasulullah kata lepas sembahyang fardu. Nah, doa lepas sembahyang fardu. Doa di dalam sembahyang. Masa sujud kita berdoa, tapi janganlah buat pelik sikit. Nah, kalau kita berjamaah dengan imam, kita janganlah duduk lama-lama. Masa sujud akhir itu imam bangun, kita pun kena bangun. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ta'ala mengatakan, aku cukup tidak suka kalau makmum itu sujud melebihi daripada imam. Sampai imam bangun nak baca tahiyat, nak bagi salam, tak bangun-bangun lagi. Tak boleh lah. Bila mana imam bangun, kita pun kena bangun, kata Imam Asy-Syafi'i. Nah, imam bangun, kita kena bangun. Jangan kita tunggu. Sebab kalau kita lama di situ, dia boleh membatalkan sembahyang kita.